Salam sejahtera dan salam sayangi Malaysia. Aku dan anda bersama saya Mohan Chinasami langsung daripada Universiti Kebangsaan Malaysia UKM bagi sambutan Hari Belia Negara 2019. Sambutan Hari Belia Negara yang mula disambut sejak tahun 1988 sehingga kini merupakan anjuran Kementerian Belia dan Sukan bersama dengan Majlis Belia Malaysia. Tema bagi sambutan Hari Belia pada kali ini ialah Youth Power yang membawa maksud simbol kebersamaan belia dan kerajaan dalam proses reformasi pembangunan belia dalam mewujudkan suasana yang positif. Dan untuk perkataan anda yang amat berhormat, Tun Dr. Mahathir Mohamad akan merasmikan sambutan Hari Belia Negara 2018 dan beliau akan menyampaikan ucapannya pada ketika ini. Dan saya juga difahamkan ada beberapa berita baik yang akan diumumkan oleh yang amat berhormat Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir. Dan sekitar anda dapat lihat di belakang saya ketika ini, Tun Dr. Mahathir sudah pun naik ke atas pentas dan bersedia untuk menyampaikan ucapan perasmian bagi Hari Belia Negara 2019. Sama-sama kita saksikan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berhormat Tuan Syed Saddiq bin Abdul Rahman, Menteri Belia dan Sukan. Yang berhormat Dr. Xavier Jayakumar, Menteri Air, Tanah dan Sumber Asli. Yang berbahagia Tan Sri Abdul Wahid Omar, Pengerusi Lembaga Pengarah Universiti Kebangsaan Malaysia. Yang berusaha Encik Zulfitri Johar, Presiden Majlis Belia Malaysia. Para belia negara, hadirin sekalian, alhamdulillah, bersyukur kita kerana diberi kesempatan untuk bersama-sama menjayakan majlis sambutan Hari Belia Negara 2019. Majlis sambutan ini amat penting kerana ia meraihkan jalinan perpaduan serta pengiktirafan pihak kerajaan terhadap golongan muda ataupun golongan belia. Apabila melihat ramai anak muda yang sanggup datang dari jauh sama ada secara individu ataupun mewakili pertubuhan belia, saya merasakan ia adalah satu dorongan dan juga sokongan daripada golongan belia ini dalam usaha memastikan negara maju, aman dan makmur. Saya ucap terima kasih kepada atas kehadiran semua. Tuan-tuan dan puan-puan, sambutan Hari Belia Negara pada tahun ini amat bererti dan signifikan, terutamanya selepas tahun Pakatan Harapan mengambil alih pemerintahan negara. Ianya bukan satu rahsia, generasi muda telah memastikan perubahan itu berlaku. Ia berlaku kerana anak-anak muda kita tidak lagi mahu negara terus terpalit dengan perbuatan-perbuatan yang merosakkan nama negara. Mereka tidak mahu lagi membenar negara dipimpin oleh seorang kleptokrat. Mereka mahu rasuah dan salah guna kuasa dihentikan. Kejayaan menjatuhkan kerajaan yang lalu berhasil kerana keberanian generasi muda untuk menghadapi tekanan dan ugutan. Ia juga merupa kesanggupan dan keupayaan belia untuk menahan diri dari terpengaruh dengan wang yang dianggap raja oleh pemerintah ketika itu dan terus berpegang kepada idealisme dan prinsip perjuangan. Golongan dewasa dan tua tidak akan dapat melakukan perubahan ini secara bersendirian tanpa sokongan dan semangat golongan belia. Tuan-tuan dan puan-puan,
di dalam kita menikmati kejayaan yang kita capai sejak setahun lalu. Apa yang perlu kita lakukan sekarang ialah untuk mencorakkan masa depan negara. Mungkin ada kebenaran terhadap kata-kata bahawa berusaha untuk mencapai kejayaan itu adalah bahagian yang mudah ataupun the easy part. Yang lebih susah ialah bagaimana kita mengisi atau menggunakan kejayaan kita. Di sini saya perlu saya tekankan bahawa golongan muda harus sedar bahawa tanggungjawab mereka tidak terhenti dengan kejayaan yang telah kita capai. Sekarang ini cabaran untuk memulih dan membangun negara adalah lebih besar. Dulu kita bersama-sama mengkritik dan membantah kerosakan-kerosakan yang dilakukan. Sekarang kita pula perlu juga bersama-sama untuk memperbaiki kerosakan-kerosakan tersebut dan memikirkan apakah usaha yang perlu kita lakukan untuk masa depan negara yang akan diwarisi belia. Golongan anak muda merupakan penentu masa hadapan negara. Mereka juga akan jadi generasi pemimpin yang akan datang. Kerana itu, secara beransur-ansur mereka perlu diterap dan diberi peranan di dalam usaha-usaha mentadbir dan membangun negara. Kita harus berpegang kepada prinsip tidak ada sesiapa pun yang terlalu muda untuk menggalas tanggungjawab, termasuklah tanggungjawab terhadap negara. Benar ada yang berpendapat bahawa golongan muda tiada berpengalaman dan mungkin akan terburu-buru membuat keputusan yang mungkin bukan yang terbaik. Kerana itu, kita perlu mencari kombinasi yang terbaik di antara golongan muda dan tua untuk memajukan negara. Ini kerana jika golongan muda kurang berpengetahuan, semangat, komitmen, tenaga, kesungguhan dan idealisme mereka mampu membantu, dan apabila mereka beriringan dengan gabungan tua yang berpengalaman, sudah pasti gabungan ini mampu melaksanakan apa juga tanggungjawab yang diberikan kepada mereka. Tuan-tuan dan puan-puan dan anak muda sekalian, sebagai pewaris negara, golongan belia mesti menyediakan diri dengan pengetahuan dan kemahiran yang secukupnya untuk menghadapi arus dunia yang semakin mencabar. Kita perlu kenal pasti cabaran dan halangan ini agar inisiatif yang terbaik dapat dirangka. Antara cabaran tersebut ialah peningkatan budaya integriti dan penolakan amalan rasuah. Bagi golongan belia yang memegang jawatan sama ada dalam sektor kerajaan, swasta mahupun badan bukan kerajaan seperti pertubuhan belia, saya ingin tekankan bahawa sikap berintegriti tinggi dan menolak amalan rasuah hendaklah sentiasa menjadi pegangan dalam pekerjaan dan kehidupan mereka. Anak muda hari ini harus sedar akan bahayanya budaya rasuah dan amalan tidak berintegriti. Salah satu penyebab kenapa kerajaan terdahulu ditumbangkan adalah kerana berluasa amalan dan gejala rasuah ini. Teknologi maklumat juga menjadi satu cabaran yang ketara kerana pelbagai bentuk maklumat kini boleh diperolehi dengan amat mudah.
golongan muda perlu bijak menangani kepantasan perubahan teknologi ini dan tidak terpengaruh dengan perkara-perkara negatif, sehingga nilai-nilai murni dan idealisme tercemar. Satu lagi cabaran yang perlu kita tangani secara bijak ialah revolusi perindustrian keempat ataupun IR 4.0 yang membawa kita berdepan dengan pelbagai cabaran dan teknologi disruptif. Sebahagian besar urusan pentadbiran, perniagaan dan pelbagai urusan perlu dikaji secara cara pelaksanaannya supaya dapat menjadi lebih berkesan dengan memanfaatkan teknologi-teknologi yang sebegitu canggih. Semua perubahan ini akan datang kepada kita dengan sangat pantas tanpa disedari. Menolak ataupun tidak menerima mereka hanya akan meminggirkan kita dari arus perdana. Yang perlu kita pastikan ialah kita berpegang kepada nilai-nilai murni dan mempunyai jati diri yang kuat. Pembangunan ekonomi dan peluang pekerjaan juga merupakan cabaran generasi muda. Kesan daripada kebincangan yang kita warisi, saya percaya dalam tempoh terdekat ekonomi negara akan kembali berada di landasan yang betul. Di atas kesedaran ini juga, pekerjaan untuk anak muda diberi keutamaan dan kerajaan akan terus melaksanakan inisiatif-inisiatif baru untuk menurunkan kadar pengangguran, dan ini termasuklah ke arah mewujudkan 1 juta peluang pekerjaan. Usaha ini sedang giat dilaksanakan. Tuan-tuan dan puan-puan dan anak muda sekalian, golongan muda dianggarkan seramai 46.63% dari jumlah keseluruhan penduduk Malaysia. Kerana itu, potensi generasi muda perlu dikesan dan dibentuk lebih awal, bermula daripada alam persekolahan sehinggalah ke institusi pengajian tinggi. Saya harap pewujudan Malaysia Future Leaders School baru-baru ini dapat membentuk pemimpin masa hadapan yang mempunyai jati diri yang tinggi, semangat kenegaraan yang kukuh, berdaya saing, berintegriti tinggi dalam menepani cabaran global yang pantas berubah. Gelombang youth power juga telah digerak untuk memperkasakan anak muda ke tahap yang lebih tinggi. Seiring dengan tema sambutan Hari Belia Negara pada tahun ini, youth power dilihat bukan saja sebagai suatu slogan tetapi juga satu manifestasi kepentingan dan peranan generasi muda dalam mencorakkan pembangunan negara. Usaha dan tanggungjawab melahirkan golongan muda yang mampu menyumbang secara positif kepada pembangunan negara tidak terhad kepada peranan Kementerian Belia dan Sukan, tetapi seluruh segmen masyarakat sama ada yang berperanan formal atau sebaliknya, semua mereka mempunyai tanggungjawab. Pihak kerajaan swasta, pihak kerajaan swasta, badan-badan bukan kerajaan ataupun pertubuhan-pertubuhan belia mempunyai peranan penting di dalam pembentukan golongan muda. Saya dimaklumkan
bahawa Kementerian Belia dan Sukan akan menggerakkan beberapa inisiatif baru dalam memperkasakan belia. Platform Youth Power Club yang menggabungkan semua penggerak belia dan sukan akan diwujudkan bagi menggerakkan aktiviti-aktiviti anak muda yang fokus kepada kerja-kerja komuniti dan melatih pelapis kepimpinan anak muda di akar umbi. Untuk itu, lebih daripada 50 juta akan diperuntukkan bagi tahun 2019 dan 2020 bagi pelaksanaan program Youth Power. Peruntukan ini termasuklah 7.4 juta ringgit untuk tahun 2019 bagi menggerakkan Youth Power Club di 222 buah kawasan di seluruh negara. Peruntukan berbentuk grant untuk Youth Power ini boleh dimohon oleh semua persatuan berdaftar, termasuk mereka yang belum pernah mendapat bantuan peruntukan daripada kerajaan sebelum ini. Selain itu, bagi meluaskan akses kepada kemudahan sukan dan rekreasi kepada anak muda, kerajaan memperuntukkan sebanyak 100 juta ringgit dan khas kepada tahun 2020 untuk pembangunan infrastruktur sukan luar bandar bersama sektor swasta. Inisiatif penyertaan anak muda diteruskan dengan melantik belia yang berkelayakan di dalam pelbagai jawatan utama bagi meningkatkan suara anak muda dalam membuat keputusan. Kerajaan juga telah bersetuju untuk melantik ahli dalam Dewan Negara dari kalangan belia berkelayakan yang mempunyai kepakaran luas dalam bidang dan isu pembangunan belia. Saya cadang supaya pelantikan tersebut dibuat dalam masa terdekat dan supaya calon yang sesuai dilantik ke jawatan senator. Atas kepercayaan dan kesetiaan anak muda dalam memberi ruang kerajaan baru memimpin negara pada hari ini, kita akan pastikan suara anak muda akan sentiasa diberi perhatian dan diambil kira dalam setiap proses keputusan kerajaan di semua peringkat daerah, negeri, kebangsaan dan antarabangsa. Fokus dalam keutamaan dalam membangunkan generasi muda melalui pelbagai inisiatif akan terus dilaksana dan diperkukuhkan oleh kerajaan. Akhir kata, saya ucap syabas dan tahniah atas kejayaan penganjuran sambutan Hari Belia Negara 2019 kepada Kementerian Belia dan Sukan dan Majlis Belia Malaysia. Saya percaya konsep Youth Power yang diperkenalkan ini akan dapat menyerlahkan potensi modal insan anak muda supaya lebih berdaya saing pada masa hadapan. Dengan ini saya merasmikan Hari Belia Negara 2019. Sekian, terima kasih. Baik, begitu tadi ucapan yang amat berhormat Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad berhubung dengan sambutan Hari Belia Negara 2019. Dan seperti yang saya telah maklumkan sebentar tadi, ada beberapa berita baik yang telah pun diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri untuk pembangunan golongan belia, dan antaranya lebih daripada 50 juta ringgit akan diperuntukkan bagi tahun 2019 dan tahun 2020 bagi pelaksanaan untuk program Youth Power. Dan peruntukan tersebut termasuklah 7.4 juta ringgit untuk
untuk tahun 2019 bagi menggerakkan Youth Power Club di 222 buah kawasan di seluruh negeri. Dan peruntukan berbentuk geran untuk Youth Power ini boleh dipohon oleh semua persatuan berdaftar termasuk mereka yang belum pernah mendapat bantuan peruntukan dari kerajaan sebelum ini. Dan selain itu, bagi melunaskan akses kepada kemudahan sukan dan rekreasi kepada semua anak muda, kerajaan juga akan memperuntukkan sebanyak 100 juta ringgit dana khas kepada pada tahun 2020 untuk pembangunan infrastruktur sukan luar bandar bersama dengan sektor swasta. Dan selain itu, inisiatif penyertaan anak muda diteruskan dengan melantik belia yang berkelayakan di dalam pelbagai jawatan untuk meningkatkan suara anak muda dalam membuat keputusan. Dan ini merupakan berita yang paling gembira untuk golongan belia di mana kerajaan telah bersetuju untuk melantik seorang ahli Dewan Negara dari kalangan belia yang berkelayakan mempunyai kepakaran luas dalam pelbagai bidang dan isu pembangunan belia. Ia merupakan satu cadangan yang cukup baik yang telah pun diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sebentar tadi. Jadi ini merupakan antara rangkuman ucapan perasmian oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad sebentar tadi. Jadi sekian sahaja laporan saya yang langsung daripada Universiti Kebangsaan Malaysia.